Paksa diri kita. Cuba amalkan. 5 minit ke 10 minit sebelum tidur, tutup dah handphone kita. Tak jauh sikit. Jangan tak dekat dengan kepala. Nanti ada gelombang dia. Tak bagus untuk kesihatan kita. Tak jauh pada diri kita, handphone kita. Lepas tu, berselawat pada Nabi. Selawat. Sebelum tu, habiskan dulu dengan ayat kerusi. 3 kul. Lepas tu, tiup tangan kita, sapu semua. Kita dah sebut dah sebelum ni. Kita tak ulang dah. Lepas tu, baca syahadah. Allahumma salli Muhammad. Lepas tu buat apa lagi? Bismillah 21 kali ataupun 41 kali. Baca apa saja yang diajak oleh para guru kita. Letak tangan, letak pipi di tangan, letak tangan di pipi sambil berdoa, Allahumma qini azabak yauma tab'athu ibadak. Itu doa Rasulullah SAW. Ya Allah, pelihara aku daripada azab engkau di hari engkau bangkitkan hamba-hamba engkau. Itu doa Nabi SAW. Letak pipi macam tu, ada kiblat macam tu, kita baca Allahumma qini adabak yawma tab'athu ibadak, macam tu. Dan pastikan katil rumah kita tu, kanan kita tu boleh hadap kiblat terus kalau kita mengiring. Jangan tinggalkan sunnah Nabi Muhammad di dapur rumah kita. Jangan tinggalkan sunnah Nabi Muhammad di belakang rumah kita, tandas-tandas. Jangan tinggalkan sunnah Nabi Muhammad dalam bilik-bilik kita, di ruang tamu kita, di ruang makan kita, di pintu rumah kita, di luar halaman rumah kita. Jangan tinggalkan sunnah Nabi SAW. Hidupkan sunnah Nabi SAW.